Hey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semalam ni kita berjumpa lagi dalam kita punya YouTube channel. Semalam ni saya nak introduce saya punya partner YouTube. Khadijah, Khadijah. Saya Fada Channel. Ah, Khadijah mana channel? Ha. Apa nama channel? Khadijah Fazali. Nama channel dia Khadijah Fazali. Nanti jangan lupa subscribe. Khadijah Fazali punya YouTube channel. Bagi dia banyak like sikit, banyak subscribe. Okay, so malam ni kita nak bergabung. Okay. Nak bergabung, nak nyanyi satu lagu. Lagu ni dipopularkan oleh Cranberries. Nama tajuk lagu? Zombie Cranberries. Zombie Cranberries. Okay, correct. Okay, okay. Jadi dia start intro dulu. Okay. Betul dah, betul. Ayah masuk eh. Saja malam ni. Okay. Bye. Bye. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa subscribe.
Khadijah punya YouTube. No, Khadijah. Khadijah Fazali. Okay. Khadijah Fazali. Bye. Okay, bye.